Penyakit influenza boleh menyebabkan kematian terutamanya kepada golongan yang berisiko tinggi sekiranya tidak mendapatkan rawatan awal. Menurut pakar perubatan kesihatan awam Kementerian Kesihatan Malaysia, Dr. Wan Rani Wan Muhammad Nor, virus influenza berada di persekitaran dan boleh berjangkit pada bila-bila masa. Tegasnya, masyarakat perlu meningkatkan tahap kesedaran mengenai gejala serta langkah pencegahan awal penyakit tersebut. Kita buat satu inisiatif yang dipanggil sebagai Immunize for Life. Boleh Google dan cari. Ada website, ada pun laman sesawang untuk Immunize for Life ni. Di dalam laman sesawang Immunize for Life ada short videos, ada health education material dan sebagainya on penyakit-penyakit kebanyakannya yang boleh dicegah dengan menggunakan vaksin. Dan influenza adalah salah satu daripadanya. Jadi, beliau menyatakannya selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.